Tahukah anda bahawa dasar buka pintu, iaitu dasar menerima sesiapa sahaja kuasa luar yang ingin berurus niaga, yang diamalkan oleh Kerajaan Kedah pada kurun ke-16, telah memajukan Kuala Kedah sebagai sebuah pelabuhan entry port di Kepulauan Melayu. Justru itu, dasar ini juga telah menjadikan Kuala Kedah maju sebagai pusat perdagangan antarabangsa. Namun, kedaulatan dan kemakmuran Kedah tidak bertahan lama. Kedah sering digugat oleh masalah dalam dan luar negeri. Dengan kata lain, Kedah berhadapan dengan dua ancaman besar, iaitu ancaman Bugis dan ancaman Siam. Pada kurun ke-18, berlaku pertikaian dan perebutan tahta di negeri Kedah. Ianya bermula apabila Tunku Abdullah dilantik oleh Sultan Muhammad Jewa menjadi Raja Muda Kedah. Kerabat diraja Kedah tidak bersetuju dengan lantikan tersebut kerana Tunku Abdullah bukan anak gahara, iaitu anak raja yang dilahirkan bukan dengan isteri sultan berketurunan raja. Kerabat diraja Kedah telah berpakat dengan Bugis di Selangor untuk menentang Sultan Kedah, iaitu Sultan Muhammad Jewa. Raja Ali Haji yang memimpin tentera Bugis telah menyerang Kuala Kedah dan Alustar. Sultan Kedah telah pun berundur ke Kanga. Namun Sultan Muhammad Jewa berusaha meminta bantuan ketenteraan luar untuk menentang Bugis. Apalagi atas permintaan tersebut, maka firma Jordan Sullivan and D'Souza bersetuju membantu Kedah. Maka Francis Light dihantar untuk berunding dengan Sultan Kedah. Semasa rundingan tersebut, satu perjanjian telah ditandatangani. Seperti yang dijangka, demi mendapatkan bantuan tersebut, Sultan Muhammad Jewa telah pun membenarkan firma berniaga di Kuala Kedah. Pihak firma amat menunggu-nunggu peluang tersebut. Inilah yang dikatakan, orang mengantuk disorongkan bantal. Namun sebaliknya berlaku. Hanya janji tinggal janji sahaja. Namun perjanjian ini dibatalkan oleh Sultan Kedah apabila firma mungkir janji dan enggan membantu Kedah untuk menyerang Bugis di Selangor. Ini yang juga dikatakan, arang habis, besi binasa. Umpan habis, ikan tak makan. Jerat patah, pelanduk tak mengena. Selain Bugis, Kedah juga turut berhadapan dengan ancaman Siam. Kedah telah menghentikan penghantaran bunga emas ke Siam semasa Perang Siam Brumah pada tahun 1753 hingga 1781. Setelah perang tamat, Siam menuntut kembali bunga emas, wang dan tenaga manusia daripada Kedah. Oleh kerana bimbangkan ancaman Siam, Sultan Muhammad Jewa terpaksa meminta bantuan tentera daripada Syarikat India Timur Inggeris. Sultan Kedah menawarkan Pulau Pinang sekiranya Syarikat India Timur Inggeris sanggup melindungi negeri Kedah. Ya, Francis Light melihat tawaran itu sebagai peluang keemasan, bagai pucuk dicita ulang mendatang. Bagi Francis Light, Pulau Pinang amat sesuai sebagai pelabuhan dan pangkalan tentera yang strategik. Namun, tahukah anda, apakah impak daripada tindakan Sultan Kedah meminta campur tangan tersebut? Adakah Kedah benar-benar dapat mengembalikan kedaulatannya? Pastinya tidak. Sultan Kedah terus terpedaya dengan tipu muslihat Francis Light yang akhirnya terus menduduki Pulau Pinang. Tindakan ini tak ubah seperti menyuruh memerang menjaga ikan, menyuruh musang menjaga reban. Pendudukan ini menandakan bermulanya era pertapakan British di Tanah Melayu. Ini yang menyedarkan kita bahawa tindakan meminta campur tangan asing menyebabkan Kedah kehilangan hak kedaulatannya terhadap Pulau Pinang. Sekian dahulu untuk kali ini. Semoga bertemu lagi di lain rancangan.